Sekolah aku sampai keluar aku that just won our reserve grand champion in this third Nishikoi Home of Asia show. Again, it's sponsored by our Mr. David Soon. Give a round of applause. Okay, stands for 5,000. By 5,000. By 6,000. By 6,000. By 6,000. By 7,000. By 7,000. 8,000. By 8,000. 9,000. By 9,000. 10,000. 11,000. 12,000. 13,000. 14, 15, 17, 18, 19. By 19,000. By 19,000. By 19,000. By 19,000. Anyone? 19,000. 20,000. 21,000. 22,000. 23,000. 24,000. 25,000. 36,000. 30,000. 31,000. 31,000. I saw 31,000. By 31,000. Anymore. 31,000. By 31,000. 32,000. 32,000. By 32,000. Anymore. 32,000. Anymore. 33,000. Thank you, 33,000. By 33,000. By 33,000. Anymore. 33,000. Okay, 33,000. 33,000. Okay. 35,000. Thank you. 35,000. 35,000. Okay, 35,000. Okay, 36,000. 36,000. 37,000. Wow, 37,000. 37,000. 37,000. Anymore. 37,000. 37,000.
two, three, morning, welcome!